Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fellow Penyelidik Kanan Institut Alam dan Tamadun Melayu UKM Bangi, merangkap tokoh warisan kebangsaan orang hidup. Hari ini saya di Kampung Dioh. Hari ini saya nak bercerita tentang Kampung Dioh, pusat tamadun Kuala Pilah itu sendiri, bersama dengan bukti-bukti yang akan saya ceritakan selepas ini. Hoi, jangan berubah ya, cari yang lain. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya hari ini nak bercerita tentang sejarah awal. Sejarah awal Kampung Dioh sebagai pusat tamadun Kuala Pilah, tuan-tuan dan puan-puan, bersama dengan bukti-bukti yang saya nak ceritakan, tuan-tuan dan puan-puan, melalui cerita-cerita lisan dan kemudian melalui berbagai-bagai penulisan dan melalui analisis. Antara daripada buku penulisan Cikgu Hasan Pelangai yang ditulis di sekitar tahun 1940-an. Kalau di Kampung Dioh ni, ada orang asal. Kalau di sebelah depan ni, tuan-tuan dan puan, di sini dulu ada satu makam. Makam Tok Bendahara namanya. Makam tu tinggi dulu, ada pokok cenorai. Dan saya mendengar cerita daripada Tok Murah namanya, daripada Sungai Dua. Sebelum dia nak keluar ke Kuala Pilah, dia akan pergi ke lahulu rumah itu, keturunan kerabat raja daripada Pahang. Lepas itu dia berjalan, pergi ke rumah bini, ontor PA ataupun ontor balung di Kampung Dioh Bosah tu. Dia berjalan sampai sini. tuan-tuan dan puan-puan. Dan dia akan berhenti di sini. Tuan-tuan dan puan-puan tengok di sini. Inilah makam Tok Bendahara dulu. Tompek yang cukup cantik. Dan dia akan semayang sunat di sini. Semayang sunat di sini dan dia akan bercakap di sini. Dan dia akan bercerita di sini. Saya dengar cerita tu. Ya, saya dengar cerita tu dan saya pernah berbual dengan Tok Murah ni, tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Dia semayang sunat di sini, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kemudian di sebelah hujung sanun. Sebelah hujung sanun tu, tuan-tuan dan puan-puan, loket tanah arwah Haji Husin sebelah hujung tu, ada makam Tok Bega. Tu seorang lagi. Bega ni bukan doge, orang yang tobal jati diri eh. Ya, di situ main ada makam dan tompek orang bayar niat di situ. Ya, tambang air di situ. Itu antara penerokok awal orang Kampung Dioh. Dan kemudian di sebelah bukit atas itu, itu dipanggil sebagai Bukit Tungah. Bukit Tungah. Dan sebelah hujung lagi Bukit Paku, tuan-tuan dan puan. Bukit ni adalah kedatangan orang daripada luar. Tuan-tuan dan puan boleh tengok bukit tu. Ya, daripada Kuala Dioh. Kuala Dioh, Tok Dioh inilah yang membuka Kampung Dioh. Dan bersama-sama dengan orangnya tadi, Tok Bega, Tok Bendahara, dan sebelah hujung Dioh Jungkang tu ialah Tok Putih. Dan dia datang daripada dari luar tu, tuan-tuan dan puan. Daripada bukit, naik atas bukit, sampai ke bukit. Bukit ini adalah jalan perhubungan. Jalan komunikasi pada ketika tu. Dan kemudian turun ke lembah ni buat penempatan, tuan-tuan dan puan. Kalau tuan-tuan dan puan pergi ke makam-makam Dioh Tongah Hilir, Batu Hidup ada, Dioh Bosah Batu Hidup ada, Dioh Kocik Batu Hidup pun ada. Itu bukti. Dan kemudian pernah Saudara Faizal Baharin yang masa tu melampan tanah di rumah, nak buat rumah, jumpa tembika lama. Ya, tembika lama zaman Cina, zaman kerajaan Ming. Dan di sekitar tu pun banyak batu-batu hidup. Ya, batu-batu hidup, tuan-tuan dan puan. Sama juga dengan anak air onto Icam, anak air Salak. Dan kemudian sebelah hulu tu, kedatangan orang Kampung Dioh ialah daripada Bomban. Di situ ada batu putih, makam Tok Putih di situ. Dan gorak ke sini, tuan-tuan dan puan. Dan orang di sini, tuan-tuan dan puan, adalah campuran daripada keturunan kerabat Minangkabau, Pasai, Wali Songo dan orang asal. Orang asli dulu ada di sini. Sebab dia bergorak daripada satu tompek ke satu tompek. Dan apa nama, penghulu Naam, penghulu Bongkok Malik pun keluar masuk di sini. Menjalankan pentadbiran
kerajaan Ulu Mua itu sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kita tak lupa juga kalau sebelah borang ni dulu ada keturunan Jawa. Tok Jajuli bin Kasan ataupun panggil Tok Jelobu. Ateh sebelah hujung daripada Minangkabau. Tok Dalan dulu. Dan kemudian sebelah hujung dia bos, ha? Ada Haji Gentah bin Sasai. Ada kaitan dengan arwah atuk saya, Osman Husin, Judo Jakpa. Ini daripada kampung Muaro Paiti, Bangkinang, tuan-tuan dan puan. Dan Haji Husin, Makdum bin Bidin, Karim bin Rimpun. Ya, Karim bin Rimpun, tuan-tuan dan puan. Dan ramai lagi tokoh-tokoh besar zaman awal dari segi agama. Imam Haji Ali, Kotit Ali. Jadi kampung Diuh asalnya adalah satu kampung yang cukup meriah, hebat dari segi syarat, adat, budaya dan sejarah. Bukan kampung Diuh. Kampung Diuh asal daripada Tok Diuh itu sendiri. Ya, daripada Kuala Diuh, dokek dengan sempadan sawah lebar, Diuh seberang Pokan, Diuh Tongah, Diuh Bosa, Diuh Kocik dan Diuh Jungkang. Satu kawasan yang cukup lebar. Daripada sini, diorang bergorak sampai ke Senaling, Batang Pilah, Beraku, Gacung, Senanti dan kemudian sampailah ke sebelah Rembau, Johor dan berbagai lagi. Pada ketika itu bergorak antara satu tompek ke satu tompek dan ada hubungan kekeluargaan, tuan-tuan dan puan-puan. Ada komunikasi ya, sama macam hari ini, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, fikirkanlah. Ini lontaran-lontaran pandangan saya melalui penyelidikan saya. Jangan lupa like, share dan subscribe Radio Terumbu Official. Terima kasih. Bye-bye.